hari ni cuaca yang bagus eh. Dekat Pekot lah, KL eh. Okay. Saya Lieutenant Buddha Norhan Norris eh. Ada seorang pesakit eh. Senario dia seorang pesakit yang terlibat dalam kebangan jalan raya eh. So dia tersepit eh dalam kereta dan kita perlu evacuate eh. Kita perlu transport patient eh ke atas ambulans lah eh. Sebelum tu kita akan guna peralatan dinamakan sebagai KED lah. Ataupun si kata panggil Candid Extrication Device eh, KED eh. Okay. So dulu kita pakai PPE eh. Anggap saya dah pakai PPE lah. Mask dengan pakai glove eh. Okay. So tujuan pakai KED adalah kita suspek kalau pesakit ada kecilan pada tulang belakang ya dan tulang leher ya. Okay. Supaya untuk elakkan berlaku kepatahan yang berlanjutan, kita perlu pakai KED ya. Sebelum kita mengangkat pesakit pergi ke ambulans ya. Okay. So perkara senang saja. Okay. So peralatan ni ada dua bahagian. Satu ialah yang bahagian untuk badan. Okay. Okay. Sekat ni adalah untuk dagu, untuk kepala. Pastikan ada cukup eh. Okay. So ini untuk badan lah ya. Okay. Dia adalah material yang sangat keras. Dengar. Ya, untuk protect di bahagian belakang. Dan ini biasa kita di bahagian cushion ya, di bahagian belakang mangsa. Okay. So untuk pasang KED, kita perlukan KED dan juga cervical collar bersama dengan satu spinal board. Faham ya? Okay. So pertama ialah kita kena letak ya. Kena pastikan bahawa kita kena dulu eh. Ya. Warna strap ni yang saya akan terangkan kemudian lah ya. Sebab penting strap ni untuk kita strap ya di bahagian badan ya. So pertama kita menilai dulu pesakit ya. Sama ada pesakit guna teknik ABC lah. Kita check airway dia, check breathing dan check circulation ya. So mula kita tahu pesakit ni mumpang sini mungkin ada kecilan pada bahagian lower cervical. So kita perlukan bantuan sarjan. Okay. So sarjan akan cuba stabilkan dia punya bahagian tengkuk dan kepala dia. Okay. Okay boleh. Dan kita ukur. Okay siap-siap ukur. Okay. Ukur pada sini. Okay dia mumpat. Okay. So kita pasang. Okay. Okay, sudah so stabil. Okay, stabil, okay, good. Alright, so kita check. So kita check bahagian nadi pesakit. Okay, good nadi ada, pulse ada, bagus. Okay, dan check bahagian nadi di bahagian kaki dia. Okay, good, clear. So yang kita buat sebelum dan selepas prosedur eh. Okay, alright, so kita akan masukkan. Masukkan ya. Okay, masukkan. Okay. Okay, clear. Okay. Tangan dia. Okay. Ingat, ni body, ni body je lah. My body looks hot today. Yeah. So, M, middle dulu. Middle. Middle, yellow eh, yellow. Yes. Okay, middle. Okay, body B. Okay. Okay, looks L kaki dia. Leg. Ya. Okey. Kita siap bahagian langkah kaki dia. Pastikan mangsa tak bergerak kalau boleh. Strap. Okay. Okay. Pastikan pesakit tak gerak. Okay. Dan pastikan kamu kunci. Okay. Looks. Head pula. H. Okay.
hot eh. Okay, so kita letak satu ni. Okay, lepas sikit. Okay. Okay, sandar-sandar je, sandar je. Bootstrap. Okay. Okay, kalau dia strap bawah, kita strap bawah lah. Ya, yeah, strap bawah. Okay. Okay, last one is today, T, thorax. Okay. Pastikan di bahagian sini jangan kita sangat, ya. Mungkin akan melakukan dia punya ni kesukaran untuk bernafas, eh. Dan kes-kes yang contohnya ibu mengandung, eh. Okay. So, pastikan jangan kita sangat, ya. Okay. So, untuk sebab dia tidak mengandung, so boleh ketatkanlah, ya. Okay. Dan nafasan dia lancar, boleh ketatkan, ya. Ketatkan. Okay. Tuan, kenapa kita tak buat T tu dulu, tuan? Dia instead of the last. Sebab kita pastikan bahawa dia tak ada pasang pernafasan ketika pasang. Sebab mungkin akan mengalami masa yang lama ketika pasang. Kalau pesakit ada masalah pernafasan, mungkin akan sukar untuk diam. Okay. So, kita buat yang last sekali. Okay. Dia ingat, my body looks hot today. Okay. Yeah, so, M, middle. B, bottom. Leg L, looks hot. Head, today. T, last, thorax. Thorax. So, mnemonic dia. Dia punya step untuk pasang. Okay? Okay, lepas tu kita check balik nadi pesakit. Sir, are you okay? Yeah. Yes, okay, check nadi balik. Okay, nadi ada good CRT, bagus. Okay, check dia punya nadi kaki dia. Okay, nadi ada okay? Maksudnya kalau nadi ada, maksudnya dia tak ketat. Yeah, tak ketat, ya. Ngam-ngam lah, ya. Okay, tak ketat. Okay, so kita sekarang transport. Okay, transport saya pastikan dia ketat. So, kita transport masa pergi ke spinal cord, eh. Let's see. Okay. So, mangsa dah kira selamat, okay. Dan kita rasa selamat, boleh transport mangsa lah. Baik, tak? Angkat. Angkat, ya. Okay, boleh. Okay. So, saya bukan biasanya dua pun cukup lah, eh. Kau angkat, okay. Nampak ada angkat sini, eh? Ada strap kat sini, eh? Okay. Okay, boleh. Alright. So, biasa kita angkat guna kaki dengan satu tangan. Okay. One, two, up. Okay. One, two, down. Okay. Di atas lagi. Satu. Tiga. Okay. So kita pasang hand mobilizer dan kita strap patient dan kita angkat ke stretcher. Itu saja prosedur KED. Terima kasih. Okay. Terima kasih, tuan.